Assalamualaikum. Hari ni Kak T nak buat kuih buah rotan. Kuih lama lah, selalunya orang buat masa time raya apa kan. Tengah cawan gula kastar. Kak T pakai gula kastar sebab dia senang nanti kita nak bagi dia dissolve dengan air. Secubit garam. Setengah camca teh ayak kapok. Yang ni ayak kapok ni Kak T ambil yang keruh sikit eh. Kalau nak tahu macam mana nak guna ayak kapok, ada link dia sekali. Nanti boleh tengok kat situ. Dan ayak panas. Ayak panas ni just cukup bagi untuk kita larutkan ayak gula. Bahan-bahan lain, secawan santan pekat, secawan ayak kosong. Ayak kosong ni bukan kita letak semua sekali ya, nanti kita letak sikit-sikit. Satu camca membukit tepung beras. Telur ayam sebiji, Kak T pakai saiz A. Bijan dalam 200 gram. Tepung pulut setengah kilo, 500 gram. Okay, yang ni kita nak buat ayak gula tadi kan. Letak garam secubit, ayak kapok, garam setengah camca teh. Lepas tu ayak panas. Kacau dia sampai dia larut. Okey. Bila dah larut, ketepikan. Okey, sekarang kita nak pancur dough. Letak telur sebiji. Masuk santan. Itu masuk ayak gula yang kita dah larut tadi kan. Tu letak ayak, tapi ayak jangan letak semua, letak sikit dulu. Okey, mix semua ni dulu. Kak T mix dengan tangan lah, senang. Okey, ni ayak Kak T masuk sikit-sikit eh, tambah sikit-sikit. Kita masuk sebab kalau kita letak banyak-banyak, kita tak boleh nak agak dough kita kan. Nanti lembik pula, nak kena tambah tepung pula. Okey, sekarang dough kita dah siap. Kita nak dia macam ni. Dia lembut tapi dia tak lekat kat tangan. Okey, sekarang kita buat bola-bola, buat buah rotan. Buat besar-besar jari kelingking kita kan. Kecil-kecil je. Sebab kalau kita buat besar, nanti bila kita goreng, dia akan kembang. Okay, kita basahkan tangan. Lepas tu kita macam sapu dekat buah-buah rotan kita. Bila kita buat macam ni, bijan tu nanti dia akan melekat, dia tak tertanggai masa kita goreng. Okay, sekarang kita panaskan minyak. Minyak macam biasa, masuk lagi banyak. Kita tunggu minyak panas belum kita goreng eh. Okay, sekarang minyak dah panas. Jangan masuk semua sekali ya, goreng sikit-sikit. Yang ni Kak T kacau dia selalu sebab Kak T nak maintain shape dia. Bila kita kacau selalu, dia shape dia still macam bulat gitu kan. Api jangan kuat sangat eh, dia cepat hangit. Dia goreng sampai dia masak, sampai dia brown. Bukan sikit pun dah penuh kuali dia. Okey, buah rotan kita dah siap. Nanti kita jumpa lagi next video ya. Jangan lupa subscribe dengan like sekali tau, Kak Pok Cik. Terima kasih.